Dafür oder ein bisschen Ruhe abhielt. Down. Perché la sua stella è dentro. Tentale stella dentro. Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down. Enemy. Enemy down. Down.
down. Enemy. Did you kill it? Oh, nice. Enemy down. ظل 18 واحد اخذ الاول. Enemy. Enemy down. لا والله. لا ما ابي انقص. Enemy. Help. Enemy down. Enemy! Enemy!
Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy down!